Perdana Menteri turut menzahirkan rasa terharunya dengan semangat perpaduan rakyat yang membolehkan kerajaan mengurus pandemik COVID-19 dengan berkesan. Rakyat tanpa mengira perbezaan kaum, warna kulit dan status sosial telah bersama-sama membantu dan melindungi antara satu sama lain. Ya, jika semangat itu diteruskan, beliau yakin negara akan berjaya mengatasi apa sahaja cabaran yang datang. Paduan rakyat adalah amat penting, lebih-lebih lagi ketika negara kita berhadapan dengan krisis. Saya amat terharu sebenarnya dengan semangat perpaduan yang ditunjukkan oleh seluruh rakyat Malaysia dalam menghadapi wabak COVID-19 baru-baru ini. Dan tidak keterlaluan jika saya katakan perpaduan sedara-sedarilah yang telah membolehkan kerajaan mengurus wabak ini dengan berkesan dan dikatakan antara yang terbaik di dunia.